Sementara itu, istiadat memuliakan keberangkatan yang di-Pertuan Agong ke-16 Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Sultan Ahmad Shah Al-Musta'in Billah ke Ibu Negara bermula di Istana Abdul Aziz Pekan. Baginda dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti almarhum Al-Mutawakkilullah Sultan Iskandar Al-Haj meninggalkan Istana Abdul Aziz pada 7.30 minit pagi untuk ke pangkalan tentera udara Diraja Malaysia TUDM Kuantan sebelum berlepas ke Ibu Negara. Berada di Istana Abdul Aziz adalah Menteri Besar Datuk Wan Rosdi Wan Ismail dan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Dr. Salihuddin Ishak dan Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah yang juga Ahli Parlimen Indra Mahkota selaku Menteri Pengiring yang turut mengiringi baginda berdua ke Ibu Negara. Ribuan rakyat Pahang daripada segenap lapisan masyarakat berkumpul di pangkalan TUDM bagi menyertai istiadat itu selain menzahirkan ucapan selamat berangkat kepada baginda berdua. Baginda berdua tiba di pangkalan TUDM 10 minit kemudian dan disambut dengan persembahan hormat diraja dan lagu Negaraku dimainkan, diikuti tembakan meriam sebanyak 21 das. Yang di-Pertuan Agong kemudian memeriksa kawalan kehormatan utama sebelum persembahan hormat diraja dengan lagu Negaraku dimainkan buat kali kedua. Doa selamat dibacakan Mufti Pahang Datuk Seri Dr. Abdul Rahman Osman sebelum Tuanku berdua menaiki kenderaan khas menuju pesawat. Lawangan Allahu Akbar dan Daulat Tuanku mengiringi baginda berdua menuju pesawat sebelum berlepas ke Ibu Negara.